mencari keredaan Allah dan mereka tidak mencari keredaan manusia. Tetapi orang yang dikatakan ahli sunnah wal jamaah juga, tetapi tidak punya manhaj seperti manhaj kita, manhaj salafi, mereka itu longgar, compromise. Kalau ditakdirkan mereka diajak satu misal, ayo kita makan kenduri seperti Ustaz katakan tadi, sedangkan Imam Syafi'i itu mengharamkan benda-benda itu. Bagi mereka apa salahnya? Jawapan mereka apa salahnya kalau kita katakan salahnya bertentangan Quran dan hadis? Kita jawab seperti itu. Mereka mengatakan orang lain semua buat. Kalau di sebelah keluar daripada Perlis ini tuan-tuan, setiap malam Jumaat di setiap masjid seolah-olah diwajibkan ada kenduri tahlilan ataupun membaca tahlilan. Pergilah keluar daripada Perlis ni, terutama bahagian selatan tu, sampai ke Singapura berjangkit sekarang. Malam Jumaat tidak ada kuliah, apapun kuliah yang diadakan baca kenduri arwah ataupun tahlilan. Jadi mereka ini bila kita katakan ini tidak boleh kerana bertentangan dengan fatwa Imam Syafi'i dan kalangan ulama Syafi'i yang masyhur, bertentangan, memang bertentangan. Mereka mengatakan orang lain semua buat. Jadi mereka sekarang mencari keredaan siapa? Mereka mencari keredaan manusia. Tapi kita ahli sunnah wal jamaah yang bermanhaj salaf radhiyallahu anhum wa radu'an mencari keredaan Allah. Sebagaimana kita tahu bahawa orang salaf itu, terutamanya sahabat, bila disebut namanya Umar radhiyallahu anhu, Abu Bakar radhiyallahu anhu, ini benar-benar diridai oleh Allah kerana mereka tidak pernah mencari keredaan manusia, hanya mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita bila cari keredaan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan masyarakat tidak mencari keredaan Allah, kita mesti dikecam. Kita pasti dikecam. Ya, misalnya masalah usalli yang Ustaz timbulkan. Kita jadi imam, dia tunggu tak baca usalli. Kalau sembahyang subuh dia tunggu tak baca kunut. Saya pernah balik daripada utara singgah di Plus, itu ada surau. Saya dengan beberapa orang sahabat, itu ada saksi tu. Oleh kerana saya pakai macam ni, dia tolak jadi imam. Sembahyang subuh saya tak baca kunut, di belakang rata-rata sujud sahwi. Ada sebahagiannya ulang dia solat, dia marah dengan saya sebab tak baca kunut. Dan yang pelik lagi tuan-tuan, kalau di kampung saya di Majidi, sembahyang subuh imam pertama istighfar kuat, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Itu satu. Kedua baca selawat, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ketiga baca doa. Keempat baca qul a'udzu birabbin nas sampai habis. Saya tanya satu hari, Pak Imam kenapa mesti baca qul a'udzu bin nas? Takut-takut syaitan ganggu dia solat. Dalam hadis Bukhari, kalau takut diganggu syaitan, baca ayat kursi. Takut-takut besok selepas baca qul a'udzu bin nas, mereka baca ayat kursi. Gasak berapa ayat dibaca nanti. Selepas tu baru usalli. Selepas usalli barulah ditakbir. Kalau kita jadi imam, kita tak baca seperti itu, mereka mengatakan inilah orang Wahabi. Jadi supaya jangan jadi orang Wahabi, orang ini takut ikut kehendak masyarakat kampung. Tapi kita ahli sunnah wal jamaah mencari keridaan Allah, sebab dalam surah At-Taubah ayat 100, yang walladzina tabauhum bi ihsan, itu yang diridai oleh Allah, yang diridai oleh Allah. Kenapa diridai oleh Allah? Kerana sentiasa mencari keridaan Allah, tidak pernah mencari keridaan manusia. Raidah ni tuan-tuan sama seperti taat. Sama seperti taat. Dan Al-Quran mengatakan wa in tuti' aktsara man fil ard yudilluka an sabilillah. Ayat ini kita letak di mana ni? Jika kamu mentaati sebahagian besar, aktsariyah, itu aktsar bukan kathir, aktsar, sebahagian besar penghuni permukaan bumi ini, mereka pasti menyesatkan kamu dari jalan Allah. Jadi kalau kita seorang salafi mencari keredaan siapa? Kalau mencari keredaan Allah, taati Al-Quran surah At-Taubah. Dan dalam satu hadis yang maksudnya, kalau seseorang itu mencari keredaan manusia tanpa keredaan Allah, besok manusia laknat dia dan Allah laknat dia. Tapi kalau di dunia dia mencari keredaan Allah walaupun dilaknat oleh manusia,
Besok manusia reda kepada dia dan Allah reda kepada dia. Kenapa? Kerana orang ni mengatakan betul engkau katakan. Betul yang